Walaupun seperti biasa ada yang menegur atau memberikan cadangan balas yang kita akan teliti semuanya, tetapi harus kita mulakan dengan memahami mengapa satu-satu negara yang mampu meneruskan program penyasaran, penyasaran subsidi dengan maksud mengurangkan beban rakyat. Uh, seperti yang sudah tahu dan setelah umumkan harga minyak ketimbangan negara ASEAN malah uh, kita letakkan uh, negara Arab Saudi uh, sebagai tanda cunya kerana Arab Saudi itu pengeluar minyak dan tak kala kita membicarakan soal harga minyak dulu harga minyak di Arab Saudi sangat rendah sekitar 50 sen sekarang harga minyak Saudi mencecah hampir 2.60-2.90 sen Jauh lebih tinggi dari Malaysia Qatar juga menjadi uh, Jadi pengeluar minyak dan gas tinggi Masih menetapkan harga lebih tinggi Mengapa kita memilih begitu? Walaupun kita umumkan dasar penyasaran subsidi Jawapannya ialah kerana kita mulakan dengan Tata kelola yang baik Dan di sini saya nak ucap terima kasih kepada MK2, Timbalan Menteri, KSP Dan semua orang yang menjalankan tanggungjawab yang baik Kadang-kadang saya memilih untuk mengingatkan Kerana orang kadang-kadang bila baca Dia fikir apa yang diperolehi Dia tidak tahu bahawa Tidak semua negara yang mampu melakukannya hanya setelah kita melakukan beberapa perubahan dasar tender yang lebih telus mengelakkan ketirisan cuba usaha menghapuskan rasuah kemudian beberapa kebijaksanaan atau kebijakan ekonomi dengan beberapa perkasa baru dan ini setelah kita lalui dan kita rasa yakin, barulah kita perkenalkan Walaupun cadangan awal ada yang membicarakan kita boleh dapat sehingga 8 bilion 10 bilion ringgit tapi kita fikir tidak boleh kita mulakan ikhtiar yang akan menyebabkan uh, pertelingkahan kelompok dan sebagainya ataupun yang tidak memberikan kesan dari sudut uh, harga minyak dan harga barang. Jadi setelah memikirkan itu semua maka kita melakukan anjakan daripada cadangan awal cadangan awal umpamanya melalui padu dan sebagainya itu akan menimbulkan banyak keresahan orang mendapat RM15,000 atau RM13,000 cadangan awal atau RM18,000 itu banyak kerana dia ada RM18,000 tapi anaknya 6, dari 6, 3 di universiti itu semua bila kita ambil perkiraan menafikan mereka dari uh, subsidi minyak atau penurunan harga minyak ini akan menimbulkan keresahan. Jadi saya telah memikirkan begitu asalkan kita boleh jimatkan belanja subsidi saya fikir musabah. Maka sebab itu dari segi kerangka saya kata pertama pengurusan kerajaan. Keuangan kerajaan dan negara. Dan ini tentunya peranan semua ya. Ada keuangan, LHDN, custom dan semua badan penguatkuasaan yang membantu mengekang ketirisan yang banyak bukan kecil berbilion ringgit ya. dan kalau kita lihat bagaimana cara pengendalian tender penguasaan memilih untuk mendapatkan hasil itu semua menyebabkan pendapatan kita lebih terkawal mana-mana negara saya lihat bagaimana masalah besar ialah ketirisan kerana terutama bila ada saya katakan amalan yang sudah jadi sistemik ya, Macam rasuah Berapa kali dia serang sesetengah jabatan itu Berapa kali ditukar, berapa kali didakwa Tapi masih ada lagi beberapa kelompok Jadi semalam dalam mesyuarat uh, Dan kuasa tata kelola <coughs> Bersama SPRM dan badan, badan lain lain uh, Kita pun uh, perhat uh, perhatian juga tentang kebimbangan ini kerana dia memberi gambaran kepada semua penjawat awam memang tidak benar. Saya so, so, saya tahu saya pernah jadi di parlimen di Matang Pau di Port Dickson di Tambun ya. dan kerja-kerja di bawah kadang-kadang bila tanya penduduk di bawah itu ya, jarang kita dengar ada masalah-masalah seperti yang kita dengar di peringkat tertentu. Ya. Jadi Lompo tertentu di beberapa jabatan atau kementerian itu menjadi punca yang menyebabkan imej kita itu terjejas jadi saya nak tegaskan tidak adil untuk setengah pihak dia generalize seolah-olah penjawab awam ini di tahap yang agak mediocre dan sebagainya mereka tidak tahu ya, bahawa kebanyakan kita catat pertumbuhan, kita catat pelaburan kita catat kejayaan, -kejayaan diplomasi itu semua bukan kerja satu dua orang, itu kerja seluruh jentera dan jentera itu jentera penjawat awam. Jadi saya nak jelaskan sekali lagi bahawa kita Alhamdulillah bersyukur kerana ada usaha yang bersungguh-sungguh untuk meningkatkan prestasi penjawat awam dan kelompok kecil yang menjadi barah ini tidak boleh dianggap mewakili kerana kelompok ini kecil. Tetapi percayalah kita seperti itu, mesyuarat semalam kita masih bertekad untuk menyerang puak ini yang menyebabkan keterisan dan rasuah. Tapi ini um, tidak mewakili kelompok yang besar. Buktinya penyasaran subsidi, minyak. Tidak mungkin dilakukan kalau ya, penyewa awam, terutama di Kementerian Keuangan, itu tidak berkesan dalam kerja mereka. Jadi sebab itu, saya nak ingatkan ya, orang yang mendapat faedah ini juga harus tahu ya bahawa ini hasil daripada tata kelola yang baik hasil dari pengorbanan pegawai-pegawai di semua peringkat hasil mereka bersama tentunya sektor swasta dan lain-lain profesional tetapi hasil inilah menyebabkan kita berani membuat sesuatu yang unik ya. sudah baca Google atau cek CPT tanya Mana negara yang menurunkan minyak Itu tidak ada Dan dan dari segi Pemikir kalau ekonomi Perancana ekonomi Dia fikir sekarang ini orang Berdepan dengan masalah Kenaikan kos Dan kekangan hasil negara Jadi tak boleh Turunkan harga Yang menyebabkan pendapatan negara Itu terjejas Tapi kita lakukan kerana kita dengar masalah rakyat dan kalau kita tidak dengar dia jadi eh, seperti mana beberapa negara lain akan menimbulkan huru hara jadi um, sebab itulah kita laksanakan dan saya minta saudara jangan cepat gopoh 30 bulan tunggu 2 3 hari lah biar jangan orang tak ditukar dia 1.90 sen sen tu kekal jadi tak payah semua harga beratur. Um, ni KSP dah tengok tak ada pegawai Kementerian Kewangan yang pergi ambil minyak 30 bulan. Waktu <laughs> Sebab itu kita buat peringkat. Uh, tentera, polis, hari ni ya, gini. Esok-esok sore, esok. Kemudian eh uh, yang STR. Jadi kita ambil yang pertama ribu orang, kemudian 4-5 juta orang Barulah kita perkenalkan pada 30 bulan ya. Kerana kita mengalami uh, sedikit masalah Masa air Itu pun orang tak apa Ni cadangan baik Ada orang beriuh ini. Oh, oh, kena bawa kad pengenalan dulu Kad pengenalan nak kahwin je sekarang Kad pengenalan nak ambil minyak pun kad pengenalan Benda ya, nya Ha ya. orang, orang dah pagi hasil minyak lebih Baik, baik. RM2.60 itu pun paling rendah. Jangan fikir RM2.99. RM2.60 itu paling rendah di rantau ini. RM9 di Singapura, RM4 di Thailand, di Filipina. Ya. Sudah, saya sudah siarkan harga minyak di negara, -negara lain. RM2.60 itu pun yang berendah di rantau kita. Jadi syukur Alhamdulillah lah. Mana nak ada perfect system ya dia eh, apa pun dalam sistem dia bagi eh, kefaedah kepada majoriti besar rakyat ya. saya tengok ada ustaz pendakwah gununya dia kata ini zalim ha, tidak faham rakyat ini um, marah betul dia kata, apa dia yang beban jadi kawan hantar kepada saya ustaz ni memang dengan sebab ni semua baguslah nampak bagus ya saya dengar apa dia Oh dia kata saya pergi dakwah mana-mana 600 km minimal tiap bulan 600 Ya 600 kamu derma tuan Free orang bayar Jadi sebahagiannya kita bayar Sebahagian orang lain bayar ha? Ya, dia tak fikir Dah Ikhtiar Saya simpati juga Bukan saya ni um, MK2 KSP semua dia, dia orang kerja siang malam check tengah malam tengok minta saya pergi check pukul sebelah malam petrol kio kerja dalam enam tinggi nak buat biar dia orang buatlah ni nak suruh orang tu sini pergi sini check check, test kerja aku pula test tapi oleh kerana saya yakin dia jalan jalan lah saya sudah Sudah tahu semalam Main dulu balik daripada Timor Leste Ya, sampai tujuh maghrib tu salin hmm, sementara di airport tu pergi majlis uh, menteri ekonomi ya, tu saya ingat cukup lah lepas tu nak pergi check lagi tak payahlah lah hmm, mudah-mudahan baik kalau tak baik yang kena marah saya padahal yang check uh, Johan baik Baik, maksud dia apa ya? Maksud dia bila kita turunkan Kita kata warga negara Bagaimana kita nak tentukan warga negara Kena adalah dia punya kan? Itu saja Cuma faham itu Kalau kita tak buat begitu Orang lain dapat Sebab apa kita tak mahu warga asing dapat Sebab dia tak tak bukan rakyat kita Dia tanggungjawab kita macam Keluarga kita, masyarakat kita, negara kita Dan warga asing dia tak cukai Bayar cukai macam kita Jadi oleh itu kita tak samakan Itu pun warga asing masih mendapat harga yang relatif murah Warga asing di Malaysia Warga asing Malaysia Ada orang keliru Warga asing maknanya orang luar negara main beli minyak Tak betul warga, Orang luar negara dia round 97 Warga asing di Malaysia Yang uh, daftar uh, kenderaan dalam negara Begitu jangan cek eh dia beri test saya tak baca saya tak baca, kalau saya baca tag dia sudah pun tak faham. Ya. Jadi okey. Jadi ini ke, sedikit kekeliruan saya jelaskan Kena pertama uh, why uh, mengapa kita perkenalkan kerana kita uh, nak pastikan rakyat itu mendapat hadiah mudah. Nah, itu um, dari sebenarnya walaupun kita kata dari 2.5 sen, dari 2.60. Ya. Eh? Itu sudah subsidi 2 gigi mesin. Subsidi lagi 1.99. Okey. Mengapa tak bagi pada semua? Mana tak payah ada kad kalau kita bagi pada semua? Sebab itu kena ada kad pengenalan. Saya rasa kebanyakan orang boleh faham tapi setengah tu dia dia menanam kebencian. tengok beban nak turun 6 sen pun kena bawa keluar IC semua. Ha? Kahwin tak apalah yang kedua yang ketiga pun kena bawa IC. Ish. Hmm, si baik saya PM saya cakap tenang sikit. Kalau dulu balun dah. Baik. Jadi itu saya kena kena faham ya. Warga asing ini warga di Malaysia yang ada kenderaan Malaysia. Kalau kenderaan luar dia kena bayar harga RON 97. Itu. Baik, bagaimana dengan dengan ada kes orang perahu minyak tu nelayan. Nelayan Kebun memang ada allowance khas, ya satu. Keduanya kita ada bantuan diesel. Tapi kalau betul dia guna petrol, semalam dia sudah buka portal di Kementerian Kewangan, boleh kemukakan uh, rayuan kita akan bantu yang mana, yang di Sabah. Ya. Katalah dia ada, dia bukan nelayan, tapi dia guna perahu, boat uh, di uh, Sarawak tu di Sabah tu di Kelantan, mana mana. Dan digunakan drone 95 Dan dia tidak ada lesen Kena ya, perahu tak pakai lesen Tak pakai lesen dengan perahu Tanya KSP tak tahu ni lah ya, Macam ni? Perahu ada lesen kalau nak bawa Tak apa lah Tapi maknanya Dia tak ada apa ni, Daftar kenderaan Tidak ada Melainkan perahu dia hal hal itu boleh kita pertimbangkan kerana dia tak ramai tak banyak dan kalau benar dia guna 95 saya jamin kita akan bantu eh? tapi jangan ikut uh, fael yang pembenci-pembenci ini yang guna ini untuk membatalkan yang ini faedah untuk puluhan juta rakyat dan keluarga mereka yang dapat batalkan kerana ada ada 20 orang penceramah yang nak pergi kuluh kiri yang naik minyak yang memerlukan minyak yang tinggi jadi um, saya harap hal-hal yang seperti itu um, dapat diselesaikan dengan baiklah ya talian khidmat itu pun perlu tinggi kita baca jadi bagi dalam disediakan juga baca lah kan KSP kita tengok susah payah pada pagi 5 pagi dia dah siapkan disediakan juga talian khidmat 1300889595 untuk sebarang pertanyaan saya ulang 1300 satu tiga kosong kosong lapan lapan Seramai 16.4 juta warga negara dengan lesen memandu sah dimuat naik dalam pegalan data budi madani. 16.4 juta itu dengan keluarga. Jadi sebenarnya faedahnya banyak kalau sudah lihat keseluruhannya. Jabatan Pendaftaran Negara menawarkan perkhidmatan menukar chip my card yang rosak secara percuma sehingga 7 Oktober. Jadi saya cadangkan saudara jangan guna dulu Cek dulu chip my card ha, Perbaiki dulu Maka start guna 8 Oktober Dah ya, Ataupun Cek dulu lah ya. Jabatan pengangkutan jalan Ini saya tengok Kita Semua jabatan, semua kementerian Saya tengok menteri-menteri Bagi arahan supaya program ini Ataupun pelaksanaannya itu berkesan Jadi JPJ melanjutkan waktu operasi kaunter pada hujung minggu Sabtu Ahad sepenuhnya bekerja di seluruh negara untuk tempoh sebulan sehingga 26 Oktober 2025 yang tu dia sebut yang Siti Nurjah nyanyi Malaysia Madani rakyat di Santuni ini lah dia tu mungkin salam dia jadi yang satu saya sebut tadi yang bukan uh, warga negara Malaysia dan kenderaan berpendapat uh, berpen, pendaftaran asing. Yang kedua, uh, bot, genset, oh genset masuk sini ya. Mesin potong rumput. Mesin potong rumput ada pakai RON95. Itu mungkin yang korporat pasal. Ada Tarik. Mungkin kalau mesin rumput itu Guna RON 95 Kita masih boleh bantu lagi Dan 300 liter Ada yang bising 300 liter. Sebenarnya dia buat servis sepanjang Sebulan yang Dua bulan yang lalu ha? Cara umum Puratanya 150 kalau ada di isteri dia di Seremban, isteri kedua dia RM250 Selalunya orang seperti saya yang bergurau pasal isi kedua ni tak ada. Ha, tapi ada yang satu dua yang tak bergurau, itu kita check. Jadi 300 liter tu sebenarnya keputusan kita. Saya nak share dengan rakan-rakan ya. Kalau pandangan uh, kita dulu bila kemukakan maksimum kita, mukakan, kita 250 kerana yang lebih 250 jumlah sangat kecil. Ni kita guna rekod betul-betul ni ya. Uh, data tetapi bila dia bincang di jemaah menteri saya kata tak apalah. Mana kalau ada dua tiga pesawat lepaskanlah dulu. Ha, supaya jangan jadi isu. Nah. Itu dah nak naikkan 300. 300 tu bagi kita tu dah mencecah lebih daripada apa yang digunakan oleh 98% rakyat Malaysia. 98% tu guna sekitar 200-220. Ha, kemudian kita naikkan lagi 250 cadangan kebanyakan kewangan. Kemudian saya cadangkan lagi di, di jemaah menteri Naik lagi 300 Supaya jangan jadi masalah Nak tolong ayat ni Di kumpulan kecil Yang 300 tentunya kumpulan kecil Itu pun kita cuba tangani Jadi um, Nak elak Seperti mana Masalah yang dihadapi Tak kala kita perkenalkan di awal Pelaksanaan SARA Jadi Uh, Budi 95 Dia kapasiti server itu jauh lebih besar uh, Sarah itu sebenarnya di, direncana untuk kumpulan lebih kecil Tapi kita nak naikkan Jadi kita belajar dari pengalaman itu Jadi Sarah umpamanya Mampu memproses 3000 transaksi seminit Tapi Budi 95 server dia Dapat memproses 10 kali ganda Maknanya lebih 30 ribu transaksi semenit ya, itu sebab tu saya kata yang penjawab awam ni 30 bulan janganlah tunggu tu. 1 Oktober, 2 Oktober atau tujuh minggu. memang dia melonjak naik ya. jadi uh, seperti yang saya tegaskan tadi 27 September polis dan tentera itu sekitar 300 ribu orang 28 September penerima STR itu 5 juta dan 30 September dilaksanakan sepenuhnya melainkan warga Kementerian Keuangan yang menggunakan 2 Oktober berikutnya. Baik, jadi mudah-mudahan, Insya Allah kita elakkan ketirisan dan kita boleh bantu berapa bilion tambahan untuk pendapatan negara yang boleh kita pindahkan balik kepada rakyat terutama yang miskin untuk mengenal sekolah dan sebagainya ya. Sebentar lagi saya ke umpamanya Kota Kinabalu lagi untuk menyegerakan beberapa projek pelaksanaan umpamanya satu maktab perguruan Gaya Kent. Itu hampir musnah keseluruhannya. Ya. kena keruntuhan celur itu sukar dibaiki dan terlalu lambat ambil masa jadi mungkin kita pindah ke, ke kawasan lain dan itu bangun itu tak ada dalam rencangan awal Kementerian Keuangan itu mana beberapa penyesuaian harus dibuat kalau tanya bahagian belanjawan dia jawab setuju guna peruntukan sedia ada hmm, tapi kita akan ubah suai sikit dalam dua tiga hal kemudian uh, maknanya apa apa-apa ya, yang kita boleh hasil bukan untuk bermewah tetapi untuk memberi uh, kebajikan kepada rakyat uh, semalam selain uh, sebelum itu pagi kita mesyuarat um, JPA kita bincang lagi tentang uh, mutu perkhidmatan awam, apa-apa langkah lain ya. uh, kelulusan peruntukan tambahan untuk latihan bidang khusus sama ada postgraduate studies atau specialisation lain kita nak tambah di kalangan pejabat awam bagi saya sangat penting kita dalam negara sampai ke tangkat ini kita mahu keupayaan pegawai, pegawai kita sendiri sebagai pakarnya ya. tidak hanya bergantung kepada konsultan terlalu banyak kita boleh rojok sedikit-sedikit tetapi tidak perlu menyerahkan tugas itu. Tapi untuk melaksanakan kita telah menyediakan ratusan juta ringgit tambahan sejak tahun lalu untuk memastikan semua jabatan dalam semua kemahiran dan kepakaran baru. Apatah lagi dalam masa transformasi digital dan AI yang ada sekarang. Dan di samping itu juga membicarakan keperluan-keperluan di Kementerian Pendidikan, Kementerian Kesihatan, doktor, Nurses, murid rawat. Itu um, diberi perhatian Sejak kini. Jadi kalau siapa lihat Kesibukan kita ke sana ke mari Ada masa banyak sehari, semalam Sepanjang hari Kita ada beberapa rapat, perjumpaan Untuk membincangkan hal-hal Kebajikan pejabat awam Dan kebajikan rakyat Semoga Mudah Allah SWT merestui usaha kita Memberkati negara kita Dan menjamin supaya negara kita kekal aman Politiknya stabil dan kita dapat uh, mengangkat martabat negara sebagai satu negara yang berjaya dalam semua hal duniawi-ukhrawi untuk mendapat keberkatan Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang amat berhormat atas ucapan amanat serta aspirasi yang disampaikan sebentar tadi. Dengan itu kita telah tiba di penghujung majlis. Bagi pihak majlis kami mengucapkan berbilion terima kasih kepada yang amat berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri dan Menteri Kewangan, Dipit Kehormat, Wakil Agensi, rakan-rakan media serta hadirin sekalian atas kesudian hadir bagi memeriahkan majlis penuh hormat makna.